Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih Sudah Chow dan pimpinan DAP Keadilan PAS yang hadir, kawan-kawan semua. Terima kasih. Saya ingat ini lautan manusia. TV3 lapor malam ini yang hadir 280 orang. Tapi bagi peluang, kerana TV3 RTM pada 6 hari bulan akan beri laporan yang benar, insyaAllah. Kewi Laping Taja Hau Sekretari Bandakam. Sudah, saya semalam baru kembali satu hari di Sarawak dan dua hari di Sabah. Dan saya ingin beritahu, seperti mana juga kunjungan Saudara Kit Siang, Guan Ik dan kawan-kawan lain ke Sarawak dan Sabah, dalam sejarah kita sejak merdeka, belum ada petanda perubahan seperti mana yang kita lihat di seluruh Semenanjung dan sekarang bangkit dan ubah Sabah dan Sarawak. Dan saya ulang, ini bukan sebab tokoh, bukan sebab parti, bukan juga sebab Pakatan Rakyat. Ini lebih dari itu. Sudah sampai ketika rakyat sendiri bangkit untuk tuntut ubah negara kita. So it's now not the issue of leaders of parties, but the dictate of the masses. The masses demand change. Enough of racism, enough of corruption, enough of arrogance of power. Time to ubah. Sudah, di Pulau Pinang saya tengok semua biru. Jadi saya ingin istiharkan bendera BN menang. Media RTM, TV3 dan media BN menang. Tapi 5 hari bulan malam Pakatan Rakyat menang, God willing. Kita tubuh kerajaan negeri Pulau Pinang yang lebih kuat di bawah pimpinan Sudah Lim Guan Eng, lebih kuat dari 2008. Enam hari bulan kita akan tubuh kerajaan rakyat, kerajaan Pakatan Rakyat di Putrajaya. 7 hari bulan kita isytiharkan harga minyak seluruh negara turun.
Tidak ada lagi pengasingan bentuk bantuan. Kerajaan Pakatan Rakyat akan beri bantuan penuh kepada semua sekolah di negara kita. Sekolah kebangsaan, sekolah Cina, sekolah Tamil, sekolah Arab, sekolah Islam, semua diberi bantuan penuh oleh kerajaan. Ada orang tanya, mengapa kita nak batalkan hutang PTPTN? Bulan Mei juga semua hutang pengajian yang lama, kadar Institut Pendidikan Tinggi Awam, semua hutang berkenaan di PTPTN akan dibatalkan. Najib kata bankrupt. Curi balak bilion ringgit di Sabah Sarawak tak bankrupt. Angkut tol utara selatan 10 tahun tak bankrupt. Ambil keuntungan dari syarikat-syarikat kroni tak bankrupt. Curi lembu tak bankrupt. Tapi nak tolong pelajar terutama dari kalangan pendapatan rendah dikatakan bankrupt. Kita nak bagi mesej kepada Tun Sri Najib kan dia nak datang Pulau Pinang besok. Kerana cita-cita MCA ialah untuk kalahkan Lim Guan Eng di Pulau Pinang. Jadi saya ucap taniah kepada MCA dan gerakan kerana punyai cita-cita. Saudara, saya dah jelaskan kos tahunan pembatalan hutang PTPTN adalah 6 bilion ringgit satu tahun. Hasil satu tahun dari minyak dan gas bagi negara, revenue to the government dari minyak 80 bilion. Dari kelapa sawit 70 bilion. Batal hutang PTPTN minus 6 bilion. Najib kata bankrupt, he has to study arithmetic at the primary level. And you want to improve your performance in mathematics, don't depend on RUSMA. Jadi sudah kita beri dasar, kita kemukakan. But saya nak jelaskan, beyond all this, I'm speaking as a Malaysian. Of course you know I'm a Malay from Curug Tokun, Bukit Mentajam. I'm a Muslim. Tetapi sebab apa dalam Pakatan Rakyat kita ambil risiko berdepan dengan kempen UMNO di kampung, bahawa kita termasuk saya, Tugu Hadi Awang atau Tugu Ning Aziz, pemimpin keadilan dan PAS ini jual negeri kepada China dan kepada DAP terutamanya. Ini yang diulang oleh Dr. Mahathir. Dr. Mahathir kata Anwar, bahaya dia, dia akan jual negeri kepada China. Saya tak salahkan Mahathir, saya dah maafkan dia. Bezanya, beza dia, baru ni saya ke Johor, Mahathir kata we will bury Kit Siang in Gelang Patah, we will bury Anwar in Permata Empau. Jadi my response, my retort to this is it, my dear friend Mahathir, you are 87 years young. It's time you also think about your own grave.
and not to insult others. That's all that I said. Saya tak pernah kata seperti mana yang TV3 tipu, kata saya minta Mahathir mati. Tak, dia yang nak kuburkan Kit Siang dan saya. Saya kata sama-samalah kita fikir kubur masing-masing. Tetapi mengapa bangkit polemik seperti ini? Sebab saya tegas. Saya bagi tahu Mahathir, walaupun saya maafkan kamu, saya bukan Najib. Najib takut dengan Mahathir. Banyak orang lagi takut. Ibrahim Ali pun dia takut. Ibrahim Ali disokong oleh UMNO. I mean, what's gone wrong with this party? Zul Nordin now is an UMNO candidate in Shah Alam, and they talk about one Malaysia. Now, saya tegur Mahathir mulanya kerana dia insult keluarga saya. Bukan keluarga Anwar Azizah dah. Bila kita cakap soal RCI di Sabah, dia question citizenship of ethnic Chinese and Indians. To this, Mahathir, saya tak kata dia bodoh. Najib did not have the guts or the courage to lift a finger to tell or respond to Mahathir by defending the rights of all citizens in this country. Now I'm saying you, saya akan beritahu sudah, saya tak layak pimpin di negara ini kalau saya tak berani sebut setiap anak Melayu, anak Cina, anak India atau anak Iban, hak dia, warga negara dia, mesti kita pertahankan habis-habisan. Remember, hanya kerana Ambiga itu orang India, minoriti kecil dalam negara kita, Mahathir boleh ugut mengatakan we have the right to revoke her citizenship. Saya tanya Mahathir, who gives you that right? Awak ingat negeri ini bapa awak punya? Ini saya kesusah. Bagi saya fundamental issue. This country can never mature as a democracy. This country can never be respected by all citizens. Sekiranya leaders do not respect the right of every single citizen in this country. Jadi saya minta kawan-kawan dalam pilihan raya ini ambil satu pendekatan yang berani. Support Pakatan Rakyat. Support DAP, Keadilan and PAS. Dan pastikan dalam pilihan raya ini kita menang besar. Pulau Pinang adalah kubu Pakatan Rakyat. Dan niat kita ialah to transform Malaysia. Transform Malaysia as a mature democracy. Respect rights of every single citizen. Rid the country of endemic corruption and abuse of power. You talk about Malay rights and Malay privileges and new economic policy. Siapa monopolize kontrak Petronas? Anak Mahathir. Najib tak berani tegur Mahathir. Saya bagi tahu Najib, Abang Anwar akan hentikan monopoli minyak kontrak anak Mahathir. Dato' Sri Najib terpaksa recycle pimpinan lama Mahathir. Daim, memang betul Daim kata Anwar tak layak. Ya, sebab saya nak bagi tahu, semua harta yang kamu curi dan rompak dari rakyat, kami akan ambil balik dan serah balik kepada rakyat. Mana boleh lepas begitu sahaja.
Jadi saya harap saudara berikan sokongan, karena sokongan ini bermakna a responsible government that respects the rule of law and dignity of all its citizens. Sekali lagi saya ucap terima kasih. Saya nak ke Permata Paus sekejap, belum pergi lagi sejak nominations. Dan lepas itu ke Nibung Tebak. Saya harap dan minta sokongan semua yang ada untuk memberikan sokongan yang cukup padu. Saya dengar semua kajian UMCDEL, University of Malaya, a government funded institution, conducted a survey by UNI. Dulu kita kata China sokong pakatan, Melayu tidak, atau 50-50, India 50-50. Kajian Universiti Melaya membuktikan bahawa di kalangan masyarakat Melayu, sokongan kepada Pakatan Rakyat meningkat jauh lebih baik dari sokongan kepada UMNO. Semua kajian menunjukkan, semua surveys termasuk government funded surveys menunjukkan bahawa kerajaan pimpinan Najib UMNO BN akan tumbang dalam pilihan raya ini. Sebab itu saya minta saudara waspada. 3 days before elections, billions of ringgit of funds will be used to buy votes. Your duty, particularly the young, this battle in these elections is a battle not only aided but led by the younger generation. I salute your support, but you have to ensure that every single vote, your parents, your grandparents must be protected from phantoms and ghosts. They can receive the funds. It's not wrong. Brim, rum, bram, you take. Tetapi semangatnya ialah ubah. Jadi sekali lagi saya ucap terima kasih. Dan seperti biasa, masa untuk kita buktikan Malairan, Intoran, Kadazanran, Huaran, Waman Tusa, Ijiar. Halo, bisa kira mana sesuai dengan isi saya jadi tentang saya. Apa? Ya. Pasti kau tenang lah.